Kenapa? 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 Oh. Faham. Saya sebut tu. Okey, nak anti kereta. Nak anti kereta. Anti dengan anti kereta. Sebab sebenarnya I sumpah tak tahu you buat kala apa gitu. TK, RK, WK. Hello. Yes. I punya dapat ke? I want your signature. Nama apa? Ada tulis kat Limax tak? Korang boleh ni, boleh order sekarang kat bakul kuning. Boleh Limax. Letak Limax. Kita terus buat kan. I suka kalau I dah siap, benda dah siap kat depan mata I tak payah ambil-ambil. Dia senang. I buka air tampak. Alah, I tak remark. Alamak, darling. Kalau you tak remark, I minta maaf sangat. Nak bag kuning? I korang nak bag kuning? I yang minta maaf. Bukan korang minta maaf. I yang minta maaf. Glitter kita dah tukar kotak yang biru. Kalau korang nak yang biasa, kotak yang pink. Sebab ni rushing buying kan? Memang tak sempat tuliskan. Hari ni, I dengan Tasha pakai kod NK. So, NK still ada kat bag kuning. So, boleh order. NK tak banyak tau. So, order. Nak buka bag kuning sekejap tak? Macam mana LT nampak sikit gila ni? Ni je tinggal korang. I teringat semalam. Oh, ya. Semalam I masuk-masuk dah sold out. Kerja gila. Tapi naik pak. Lepas tu dia tengok tau. Ini apa? Tips nak apa? Tips nak apa? You macam tipu ke? Macam betul ke macam ni? Bukan. I nampak je order masuk. Tapi I ingat macam you ada stock yang banyak. 300 pieces. So, I tak tahu. You keluarkan 300. Saya mesti terkejut. Dah habis macam tu. Tak boleh. Production Glitters ni memang saya cakap all limited edition kau-kau. Aku datang nak production tu ini. Lambat sangat. Percaya I dah start buat production. Dah habis Raya Haji punya production pun dah start buat. Tak ada stock ke I? Raya Haji. Raya ni pun dah start jalan Raya Haji. Korang je loading. Tawa? Loading kan? Apa tu Raya Haji? Hey! Designer akulah bagi botak macam tu. Bila tengok kotak. Yelah. Mana tak senangnya Wana. Color semua kita dah create untuk dia. Kita tambah glitter je. Kotak kita dah ada. Jadikan design. You know, bukan color je, man. You know how much is R&D untuk this shade. Compared to what shade. It's so shit dah, Zana. The R&D is so shit. Yeah. You know. And you doesn't go through that phase. You should be thankful. Bro. I go through it. Oh, Tasha, we did. I created color for you lah. Stop. You know how? Tahu tak berapa susahnya nak create color? Tahu tak color yang cantik? Color NK ni berapa susah? NK ni nude, you tahu tak? I susah gila nak create NK ni. Nak texture macam ni tak dapat color macam ni. Nak texture macam ni tak dapat color macam ni. Nak texture tu tak dapat color. Dah Masha, nak dapat color, texture pula. Patut. You try coffee. I try gigi coffee kan? Gigi coffee it's not gigi my gigi or gigi? I don't know. Gigi or gigi, I don't know. Tapi I don't like it. Tapi I don't like it. Sebab dia terlalu strong. And I suka kopi ni. Apa yang apa yang minum yang hari ni yang dekat pagi tu? Minsen. Is it Minsen? Minsen, yeah. Daspier. Gigi kopi. Gigi ke gigi? Gigi ke gigi? Gigi kopi. Gigi ke gigi? Gigi lah. Korang, gigi ke gigi? Gigi kopi. Wah, kita tak buka bag kuning pun ada masuk. Try kopi kenangan. Boleh try. Orang nak kita buka bag kuning first. Gigi. Kalau tak gigi. Kalau tak gigi. Aku pun confused. Macam mana orang sebutan dia gigi kopi. Mana satu? Sebutan dia gigi kopi kan? I suka big orders. Ke gigi kopi? I suka big orders. Nampak tak? Yelah nah. Semua orang pun suka big orders juga nah. Yelah nah. Sikit-sikit dah. Jangan ulang-ulang nah. Okay guys. Tushy ada balance. That's what you need to do. Takutlah Syah, tak berani. Dah tak apa, I nak buka. This is for people. Check sikit. Kau nak lagi ke? Check ni, Tushay nampak tak ada. Astagfirullahaladzim, mana cukup nampak? Tu saya cakap sabar Syah, takut. Wait. Tengok apa tu? Tengoklah. Ha? Dia curi Tushay tu? Tengok. Tushay, LT lah, betul. Okay, I tak pekerja baru. Orders though. Korang nak kita buka beg kuning tak? Kau ni jalan ke sana lah Nazrana. Beg kuning. Nah. Sya.
Dah habis. Okay, Latouche ada ni clear. Sekejap. Okay, dan Latouche. Eh, dia nak beg kuning kan? Sekejap, beg kuning datang dengan Latouche. Sekejap. Oh, main sepati kau nak datang dengan Latouche. Beg kuning datang dengan Latouche. Sekejap. Mana atas saya dah buat ke yang Latouche ada dua? Ya, yes, sudah buat. Mana? You dah buat? Ada kau orang boleh order tak Latouche dua? You ada. You dah buat? Oh, tak cukup ni korang. Tak cukup. You dah buat tak? Sekejap. Wah. Latouche. Tak cukup. Ada cekap kan? Gila lah aku ni. Aku ada sikit lagi. Ada sikit lagi. Dah, tak empat dah. Syah. Sekejap. Wake up. Brown dah habis ke? Color brown apa? Brown tu apa? I tak tahu sikit pasal glitter. Mohon cari MC ah. Kita tepi tu dia nak sign Tasha aku dah. Oh, nak nangis guys. Zaira ni perasan berhari tu lagi. Dia ni siapa? Manusia lah. Siapa lagi kita? Tujuh. Ini tujuh lah Touché. Doa. Ni Touché pink. Warna ni punya ke? Ni pun 8. Itu cerita syarat tu. Calm down. Baby, calm down. There's no more pink. Wah, bagi sini apa? This is the MC. Ni Acik, ni tak ada buat ni. LB. LT. Mascara dah tak ada. Korang nampak tak komen apa? You komen apa? Okay, kalau korang tak nak big glitter sebab kita dah sold out, korang still boleh dapatkan lip matte biasa kita. Yang kalau kala saya pakai, kalau Tasha pakai ni, still ada. So, tak ada masalah. Can I sell tu? Tasha, prioritize big glitter sekejap. Ni nak remax. Okay. I can prioritize big glitter Nazana, sekejap. Apa? Oh, dulu. Yang single tu share tak ada pijak. Inilah yang takut. Stok tak ada. Berapa okay, ada? Bagi kat Nina punya dulu. Kak Nina dah buat. Bagi Arshad punya juga. Tanam. Okay. Arshad punya tadi dekat dalam master. Ni bagi dia. Dah letak dua. Dah satu. Asyik memang cepat. Tak ada yang sampai dua. Ya. Apa tu? Bro. Takpelah, tu tunggulah sekejap. Asyik ni tak pun dia cerita. Betul ke tanam ubi bukan tak boleh dibaca? Bukan Asyik ni, ada stok lah baca korang ni. Semua kena cancel. Macam mana? Warna hold. Satu lagi order kena cancel. Okay. Tak ambil yang single order pula. Saya tak payah pasal nak benda tu. Tanya yang satu, tanya nak tukar color tak? Tukar color apa?